Okey, kita tengok kamera dulu. Okey, kamera ni 4K. So ambil saya beli sekali dengan micro SD 64 GB. Micro SD. Micro SD. Okay. Letak sini. Bubble wrap, bubble wrap, bubble wrap, bubble wrap. Oh lama, kemek sikit lah kotak dia. Aduh. Kemek sikit babe kotaknya. Harap-harap okey lah dalam. Jeng jeng jeng. So kita buka sports cam. So sport cam ni P4K or Ultra HD RF anti shake 4K 60MP 30m waterproof. Kalau ikutkan dia ada wifi. Memang saya cari yang wifi lah. So kotak pun dah bengkok-bengkok. Jadi kita tengok barang. Barang pun dah bengkok-bengkok. Ya, ini kameranya. Woohoo. Kameranya babe. Oi, padu ni berat ah. Beratlah. Agak berat. Ni bagi dengan clip sekali lah. Okey, ada clip. Oh, senang. Ni apa ni? Oh, ni strap lah. Strap. Strap lagi. Ni tali. Untuk apa lah? Sama. So nantilah tengok apa kegunaan dia. Ni untuk apa tah, kabel. Yang ni, oh ni boleh lekat
kat mana-mana. Dia punya salah. Oh, ni mesti boleh dekat kat basikal eh. So nantilah boleh test kat basikal. Yang ni pun sama. Wow, dia ada bagi. Oh, okay, faham. Ni jam untuk wrist band. I see. Mungkin lah. Apa yang bapak? Kamera. Eh, ni dia. Ni ni papa nampak rupa. Kamera macam ni. Okay. Ni manual action camera, brand action sports cam. Okay, saja kita try on dia. Wow, ada wifi babe. Ni yang best ni. Aduh, aduh, sakit, sakit. Sekejap, macam mana nak on ni? Tak kerti. Macam mana nak on? Oh, dia suruh tak download app. Dia ada app dia. Oh, kamera depan. Oh, ni on dia kat sini. Oof. Please insert SD card. Memang kena masukkan SD card dulu. Oh, macam ni cara buka dia. Oh, kecil je babe benda ni. Oh, ni on dia. Goodbye. Bulan apa dah goodbye. Memang agak sempoi lah. Sesuai lah kot dengan harga dia. Belok. Oop. SanDisk 64 GB. Macam ni kot. Kat balik. Balik babe. Oh ni betul.
Okay, dia ni. Press up to return. Tiga minit. Oh, dia looping 3 minit. Ha? Okay, itu saja. Okay, bye-bye.